Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Berapa ramai daripada anda adalah orang yang mempunyai bisnes perniagaan yang ingin melihat perniagaan mereka lebih maju lagi? Berapa ramai pula daripada anda adalah orang yang ingin memulakan perniagaan tapi tak tahu bagaimana? Bagaimana nak start? Bagaimana nak membina dia jadi besar macam orang lain? Orang buat bisnes jadi dan ramai orang buat bisnes tak jadi. Bagaimana pula beranda yang merasakan bahawa susah nak buat bisnes ni? Tak tahu bagaimana, apa strategi dia? Jadi apa yang kita buat adalah di Richworks kita mengadakan dan melancarkan hari ini satu program klinik usahawan Dr. Azizan Osman, seminar Marketing Power 2012, sesi kedua dan sesi terakhir untuk tahun ini. Yang mana melalui program ni kita telah membantu lebih daripada 25,000 orang di seluruh Malaysia, usahawan, bakal usahawan atau mereka yang berkejaya tapi tak tahu bagaimana nak meningkatkan potensi mereka dalam perniagaan. Yang mana mereka diajar dalam program ni the starting point. Ramai orang berniaga, ramai orang cakap dengan saya dah berniaga berpuluh tahun tapi susah nak simpan duit. Dan saya rasa itu tak pelik sebab ramai orang sebenarnya tak ada ilmu, ramai orang tak ada mentor, ramai orang tak ada sistem sebenarnya. Dan yang paling teruk, ramai orang tak ada kuasa tindakan. So apa yang kita ajar dalam program ni? Sebab program saya bukan program yang ada kena-mena dengan networking, MLM, macam ramai orang salah sangka. Tak, sebenarnya dia adalah satu program education. Yang mana matlamat saya sebagai orang yang memiliki syarikat pengiklanan agensi, saya mempunyai 12 buah syarikat yang berbeza dalam banyak macam bidang. Saya nampak bahawa sebenarnya ramai orang nak berjaya, ramai orang nak membina perniagaan tapi tak tahu bagaimana. So apa yang kita nak bagi? Kita nak bagi mereka mentor, kita nak bagi mereka ilmu, kita nak bagi mereka sistem. Dan yang paling penting, tindakan dan impian yang jelas. Jadi apa yang kita buat hari ini, bermula daripada hari ini, kita melancarkan klinik usahawan Dr. Azizan Osman, seminar Marketing Power 2012 di seluruh Malaysia. Lokasi-lokasi yang kita akan yang kita telah pilih antaranya adalah di Johor Bahru. Kita ada program di Kuala Lumpur, kita ada program di Shah Alam, kita ada program di Kota Bahru, kita ada program di Alustar, Penang. Berapa lokasi yang kita anda boleh tengok di Marketing Power website kita, nama web kita marketingpower.com.my. Anda pergi ke sana, anda boleh subscribe. Saya akan bagi anda 50 tips, 50 strategi percuma bagaimana anda boleh bina perniagaan dan anda boleh daftar untuk program ini. Yang mana program ini kita bagi sponsor, 100% sponsored by Richworks. Kita beri anda datang program ini dan belajar secara percuma. Okey, dan daripada program ini nanti anda boleh tengok apa yang anda nak buat. Bagaimana anda nak buat? Semua aspek pemasaran. Apatah lagi kalau anda berniaga dan anda tak pernah belajar tentang pemasaran yang luar biasa. Saya ada orang yang dah masuk kelas ni dan masa yang singkat jadi jutawan daripada kosong. Saya ada suri rumah yang tak tahu apa-apa daripada kosong dah ada perniagaan buat kek di rumah dan dapat 5-10 ribu seminggu. Saya ada orang yang bermula daripada kerja petropam kena buang dan hari ini dah ada restoran ikan bakar dia sendiri. Dan banyak sangat story yang anda boleh tengok di Facebook saya ni, alumni Dr. Azizan Osman. Dan anda boleh tengok sendiri bila anda datang ke klinik usahawan Dr. Azizan Osman Seminar Marketing Power 2012. Pastikan anda datang kerana inilah peluang anda nak tahu ya ke tidak. Inilah peluang anda tahu ya ke tidak anda tu boleh berjaya. Ya ke tidak program ni betul. Ya ke tidak program ni orang kata kurafat lah, syirik lah, whatever. Inilah chance anda nak tahu. Kalau anda suka, anda datang, anda belajar, anda ambil apa yang baik. Kalau tak suka, datang belajar, jangan guna langsung. Tapi yang pastinya, yang penting ialah datang. Sebab bila tak datang, anda tak tahu. Dan anda akan hidup sama, biasa-biasa sampai bila-bila. So, klinik usahawan Dr. Azizan adalah satu program yang dah bantu ramai orang. Dan mungkin dia boleh bantu anda. Mungkin tidak. Kita nak tahu macam mana? Anda hanya akan tahu bila anda datang. www.marketingpower.com.my. Anda masuk dekat situ, dapatkan 50 tips free. Dan anda boleh daftar siapa-siapa kawan-kawan anda semua. Pastikan hadir. Sebab orang berjaya, kita mulakan sesuatu, kita buat sampai habis. Orang yang terus gagal, kita boleh start tapi always tak habis. Anda gagal ke berjaya, kita tengok nanti. Alright, so pastikan anda datang. Assalamualaikum.